Nasi goreng legend sedap dan mudah. Nasi goreng cili kering. Bahan yang diperlukan: cili kering, bawang merah, bawang putih dan ikan bilis, 2 biji telur, nasi putih sejuk. Cili kering, bawang merah, bawang putih dan juga ikan bilis akan ditumbuk menggunakan batu lesung. Pecahkan 2 biji telur. Panaskan kuali. Masukkan sedikit minyak. Goreng semua perencah yang ditumbuk tadi sehingga masak. Buka api besar dan kacau-kacau. Masukkan sedikit garam. Kacau-kacau. Sedikit serbuk perasa. Kacau-kacau sehingga masak dan garing. Rasa dah sedap ke belum? Masukkan telur. Masukkan nasi. Kacau-kacau sehingga sebati, sekata dan sedap. Pastikan nasi putih, telur dan perencah kita bersalin elok. Nasi goreng cili kering is done. Korang patut try resipi ni sebab sangat sedap dan mudah untuk dibuat. Selamat mencuba dan selamat menjamu selera. Thanks for watching. Jangan lupa untuk like, share and subscribe to my YouTube channel. Thank you guys. Bye. Jumpa lagi.